Assalamualaikum semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Boleh dengar tak ni? Boleh dengar kan? Kita dah mula ya, Aina? Boleh. Okey, salam sejahtera kepada semua peserta bengkel Jom Design Guna Canva bersama Aina Lauscher. Malam ni kita belajar santai saja dan Aina Lauscher akan berkongsi menggunakan Canva. Saya tengok dalam komen ni ramai sangat, cikgu pun ada, murid pun ada, baguslah. Ya, peserta-peserta kita ni sangat berminat nak belajar Canva. Okey, Aina, saya tak nak buang masa, saya terus serahkan pada Aina. Silakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang semua. Terima kasihlah kerana dapat meluangkan masa untuk menimba sedikit ilmu yang insyaAllah berguna di dunia dan di akhirat. Harapnya lepas kita belajar semua ni, mungkin kita tak dapat belajar terus dapat 100% dapat semua. Tapi mungkin awak kena belajar balik. Okay, itulah proses untuk kita belajar, untuk perbaiki diri. Seterusnya menjadi hebat dalam apa kita buat . Okay. So kita mula dulu. Okay, selamat datang. Jom kita design guna Canva bersama Aina Lauscher. Okay, saya Aina Lauscher. Saya akan gunakan bahasa diri sendiri, Lauscher, atau kadang akan cakap cikgu. Okay. So sebab dia dah biasa kan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mula, kita tengok sikit apa yang kita akan buat untuk hari ini. Kita akan cover apa . Ada bunyi tak? Okay, sorry. Okay, Alhamdulillah. Okay, first off, kita akan belajar sign up and log in with Google. So, since kita ni dah belajar guna Google Classroom, guna Quizzes, semua kan kita dah tahu log in, log out dan sign in, sign out. Guna komputer kan? Okay. Lebih kurang sama juga. Okay, saya akan ajar macam mana nak sign up dulu and then baru kita boleh log in. Sebab kita kena daftar dulu, barulah kita sebahagian daripada website yang kita nak join tu kan. Okay. And then next, saya akan ajar basic functions of everything. Okay, so mungkin saya anggap semua orang yang tengok ni macam ada yang tahu, ada yang dah tahu, ada yang tak tahu. So, saya akan start dari mula dan start daripada benda yang kecil-kecil tapi orang perasan, tapi kadang orang yang tak belajar dia tak tahu, dia tak perasan, dia tak tahu. Okay. After this, awak akan selalu guna sebab it's very useful and dia memang kita akan guna selalu. Function-function dalam Canva ni, okay. And then after that, saya akan ajar tips and tricks. Macam mana nak design something and then how to play with the pictures and the text so that it looks better and other things. Nanti kita tengok . And then kalau masih keliru, of course kita tak akan dapat belajar semua sekali dalam satu jam. Tapi kalau ada apa-apa soalan, mungkin kalau Lausha boleh jawab, kita akan buat soal jawab lah. Okay. So first off, kita tahu dulu kita punya objektif belajar hari ni, okay? So setiap kali kita belajar mesti ada objektif, kita nak capai apa, right? So untuk kita kenapa kita berkumpul hari ni bersama di YouTube ni, okay? So Lausha nak kita semua pasang balik niat kita, kenapa kita buat semua ni, kenapa kita berkumpul pukul 8 lepas solat maghrib, kejar-kejar nak join kan. Okay, antaranya yang objektif kita adalah menghasilkan karya digital yang menyampaikan sesuatu message kepada orang yang melihat.
So kita ni manusia ni ada mata kan. So kita suka melihat. So kita suka benda yang menarik perhatian. Suka warna-warni, betul tak? So kita belajar ni untuk buat sesuatu yang menarik perhatian orang untuk menyampaikan mesej kita. Contoh macam poster kesedaran, poster bahan mengajar untuk cikgu, Lausia kena buat bahan mengajar. Atau mungkin ibu bapa ada yang berniaga, boleh buat iklan ke, iklan produk ke kan. Dan awak pun sebagai murid pun akan selalu guna poster-poster ni untuk menyampaikan sesuatu atau sesuatu berita baru, betul tak? Selalu kan nampak infografik untuk COVID-19 kan? Selalunya dia akan guna digital art lah untuk tu dia tak ada lukis dah dengan color pencil dah kan? Sekarang semua digital. Okay, so satu lagi matlamat kita adalah untuk menambah baik diri dengan ilmu yang berguna untuk manfaat diri sendiri dan orang di sekeliling kita. Okay, ilmu ni untuk menjadi orang yang lebih baik daripada semalam. Okay, satu lagi. Kita sedikit sebanyak dapat pendedahan tentang computational thinking dan cara menggunakan atau mengoperasi komputer. Okay. Dengan kita belajar ni, kita tahu, oh, komputer ni tak boleh macam ni, dia macam ni. Okay. Okay, first also kita mulakan terus dengan sign up and log in. Okay. Sign up and log in. So macam mana kita nak sign up and log in? Okay, and this is my Canva account yang dah buka. Sebab saya dah memang jadi ahli. So, Lausia buka. So, I want to go out, I have to sign out. So that orang lain yang guna komputer sama tak guna account saya. Okay? Untuk jaga privacy kita. Okay? So, kalau awak dah ada dah ada account, awak boleh log in terus. But if it's your first time, kalau kali pertama awak masuk Canva ni, awak kena sign up. Ha, maksudnya kena daftar. Okay? Ya, kalau kita pergi klinik, kita tak boleh pergi check doktor terus kan? Kita kena daftar dulu, betul tak? Okay, so kita sign up dulu. Macam mana sign up? Dekat bawah ni, new to Canva. Are you new to Canva? So you sign up here. Click sign up. Okay? If you already have an account, baru log in. Okay, we sign up first kalau kali pertama. So, sign up with Google. Lausia akan selalu cakap, sign up with Google. So, you don't have to put in everything again and again. Sebab kita dah ada a Google account kan? MOE tu, moe-dl.edu.my tu adalah Google account yang KPM bagi kepada kita. Okay? Dia tak ada .gmail.com. Tapi dia di bawah Google. Okay, so we just sign up with Google. Lain kali ada apa-apa with Google, guna yang tu je senang. Sign up with Google and then you take your email. Contoh, saya ambil. Yang ni semua dah ada account. So I'm going to take this one. Ada yang kata tak clear line ni, Aina. Slow eh? Line tak berapa clear sangat. Suara yang tak clear. Suara yang tak clear. Dia lag kot. Okay, so awak sign up. Nanti awak ikut arahan dia. Ikut arahan dan klik ikut kesesuaian. Okay, kalau awak student. So awak pilih student. So kalau tak ada primary school, so others lah. Okay, so this one boleh skip je. And then I can start now. So this one means that you want to find satu template ni. Awak nak mula cari apa? Contoh kita nak cari poster kan. Awak cari je poster. Ada poster macam ni, menegak atau landscape melintang. Okay, so dia macam ni. Dia macam ni. This is landscape, this is portrait. Okay. So awak pilih awak nak yang mana satu.
So dengan itu kita dah boleh mula membuat karya kita. Okay, poster digital ke. Okay, so from here. Okay, here you share. Okay, nanti kita tengok. Okay. Okay, so kat kiri ni dia ada template-template untuk poster landscape yang kita dah cakap tadi kan. So awak boleh je klik, nanti dia akan keluar dekat awak punya screen, dah ada kan. And then, tapi kita nak ubah kan, ni bukan apa yang kita nak kan. Kita nak cakap happy birthday. Contoh kita nak cakap happy birthday. And then, picture dah contoh ya. And then it's too big. So kita control A, select all, and then kecilkan kat sini. This is the size of the text. Kita minus, so kita nak kurangkan. Minus one. Okay, atau kita tulis terus nombor dia. Okay, dah kecil sangat. Okay, okay. Ni dah ke depan sangat. Okay, Lausha ajar balik basic dia. So, this is not my account. I want to go to my other account just now. Okay, I sign out. Okay, now I log in with Google, tapi using my account that I already have before this. Account lama yang asal saya. Okay, so aina.y339@gmail.com. This is my email. Okay, so dia akan log in macam biasa. You just put in your email address and your password macam biasa. Okay, here are recommended for you. So ni macam-macam awak boleh buat lah. Awak boleh buat PowerPoint presentation yang boleh gerak, ada animation. Atau boleh buat, kalau awak ada YouTube channel, awak boleh buat intro and outros. Lausha banyak buat poster untuk murid-murid, untuk class, Google Classroom. Okay, so I want to go all to my designs, all your designs. Okay. So I go back here. Okay. This is the one I want. Okay. So untuk ada yang setengah murid, dia tak biasa guna mouse kan? Okay. Lausha nak ajar cara guna mouse. Okay. This is your mouse, right? Okay. You click left untuk pilih. Right click untuk dapatkan option lain, dapat pilihan lain. Contoh, this is right click, kita pilih. Tengok, dia tahu kita pilih ni kan. Okay, so Lausha nak pilih mouse ni, dia tahu kita pilih ni. Okay, kalau right click, dia akan bagi kita options. Right click, klik belah kanan, dia akan jadi macam tu. Okay, so dia akan keluar banyak options. Nak copy ke, nak paste ke, nak delete, right? Nak bring forward ke, nanti awak discover sendiri kalau tak sempat. And then satu lagi kita akan selalu guna adalah control. Kita akan guna control C. CTRL ni adalah control. Control C. Control C means you click control, and then while you click control tu, awak tekan C juga. Contoh, pilih benda yang awak nak copy. Contoh this C kan, atau this box. Okay, I click control plus C, and then tak ada apa-apa jadi pun. Okay, lepas tu kita kena paste. Dah copy, kita kena paste pula. Okay, so now I have to click control V pula untuk paste. Nanti dia keluar, nampak tak? New one, just like magic. Okay, that's one of the function. Nanti awak boleh cuba buat. Contoh awak nak kena tulis banyak kali kan? Awak control C,
control V pula, and then you akan paste, copy and paste. This is copy and paste. Okay. So next, kita akan pergi kat functions. Okay, so last cakap tadi, belah kiri ni ada templates. So these templates ni awak minat mana satu yang sesuai dengan apa yang awak nak tampilkan atau sampaikan, awak pilih je. Contoh kita nak buat kita nak buat happy birthday. Contoh happy birthday. Okay, so we just click whichever you want. Mana satu awak suka, awak klik, nanti akan keluar sini. Okay. So basically dah ada dah semua. Cuma kita tak ada kena mengena dengan ni, the basis of influencer marketing apa tu. So kita nak ubah kan. Contoh kita nak bagi untuk Mother's Day. Okay. I love you, Mama. Okay. We just type that. And one more time. Okay. So, dia awak nampak ada text ni, awak klik je. Then, nampak warna biru tu, awak delete. Padam semua, delete. And then type whatever you want. Hello there. Atau I love you, Mama. And then kat sini. From all of us. Okay. So that's how you change the text. Okay. Text. T-E-X-T. Okay. So awak tak suka tulisan ni, awak boleh pergi kat sini dan pilih dia punya macam-macam, dia punya jenis font dia. Cantik-cantik yang macam tulisan, yang macam robot. Macam-macam ada. So you just click and then it will change. Pastikan awak klik dekat tempat yang awak nak ubah tu. Contoh awak klik sini, awak nak ubah dia jadi yang tulisan yang ni. So dia akan tukar. Okay. And then kalau nak besar, sama ada awak plus untuk besarkan atau minus untuk kecilkan, atau awak nak buat besar sangat, awak boleh terletak terus nombor 170. Macam tu. Okay. Okay, satu lagi, on your image ada juga benda-benda ni. Tengok, awak boleh tekan kan hiasan ni, awak boleh tekan, right? So you can click it and then you can move it anywhere you want. Boleh gerakkan ke mana-mana awak nak. Awak rasa sesuai kat sini ke? Sesuai kat sini ke? Campur-campur warna. Jangan semua pink kat pink, biru kat biru kan? Bagi dia campur sikit. Okay. And then kalau awak nak lain, tak ada kena mengena dengan mama pun. So we find a picture that has something to do with mama, or a heart or a love shape, atau boleh juga cari gambar. So you here you type whatever you want. You can try anything. Boleh cuba je apa-apa. Macam mother. And then kat elements ni, and then dia akan carikan gambar yang ada kena-mengena dengan mother. So these pictures are all good to use. Tapi ada yang tulis free, ada yang tulis pro. Pro tu maksudnya awak kena bayar. Yang ni kena bayar. Sorry kata. Okay, yang pro ni kena bayar. Tapi if you put, kalau letak boleh je, tapi nanti dia akan ada watermark. Nampak tak dia tulis Canva ni? Dia tak nak bagi yang original, dia nak bagi tulis Canva. Sebab awak tak bayar. Kalau bayar dapatlah gambar cantik-cantik lagi.
But banyak gambar yang cantik dah. Macam ni, I like these kind of pictures. Macam illustrations ni. Oh, and then awak tengok, macam gelap lah. Macam gelap. Okay, you can change. Kalau daripada sini, awak boleh tengok kat atas ni. Ni semua warna-warna yang terdapat kat sini. You can change the colors from this picture by clicking the color. Contoh, awak nak ubah warna baju dia, warna grey, green kan? So, you click the green color and then you can click yellow. Nanti dia akan jadi yellow. And then you see her t-shirt is like a mauve. Macam warna apa ni? Macam brown sikit kan? Okay, you want to change terracotta. It into... Apa kak? Terracotta. Terracotta. Okay. Cepik sangat. Hebat tu. Lalu tengok dia punya cheeks tu jadi hijau. So tak berapa sesuai. Terpaksa lah guna terracotta tu. So you can change. Kalau awak kulit cerah sikit boleh juga ubah dia punya skin color. Kalau ada option ni maksudnya boleh tukar. Okay. Background yang hitam tu pun boleh tukar ya Ina? Boleh. Betul? Sebab tadi tak ubah lagi kan? So you just click it. Click the background. Okay. Click the background. Nampak sini boleh ubah hijau, hitam kan? So pilih je lah. Whichever color you want. Macam-macam boleh buat. So macam gambar ni bukan satu jenis je. You can change it up supaya dia lain sebenarnya. Maybe like that color ke. Okay. Apa lagi ya? Okay, satu lagi is upload. Okay, you have a picture of your mom. Of your mom, you can upload your picture. Tak ada gambar lah. Masuklah gambar Aina tu cantik. ni gambar tu Kak Pak Is. Okay. Kak Pak Is Tabah. you can put somebody's picture here. Macam mana awak dapat masukkan gambar orang kat sini? Sebab Lausha upload. Upload means I take from my computer, I put it in the internet. So I can use it here. Sebab I'm using internet, right? Contoh, Kak Faiza. Teacher Faiza is a teacher, right? So maybe I can write Happy Teachers Day. Buka je dia punya word. Mana image Faiza Tabah ni memang dah ada dalam komputer Aina ke atau macam mana? Hari tu saya guna gambarnya. Maknanya sebelum kita buat gambar ni kita boleh masukkan gambar dulu, upload gambar dulu siap-siap Betul-betul. Okay, contoh. Betul-betul. Okay, I have a teacher Azza's picture. Okay, wah. I just search your picture and then I upload. Upload from device, maksudnya from your computer. Okay. And then I have all cikgu-cikgu, KGV semua saya ada. Aina, ramai betul anak murid kita tanya ada pertandingan ke tidak. Semua ada seronok yang... nak buat Canva. Sebab tu saya nak ajar. Benda ni best. Contoh Teacher Azza. Say happy Teacher's Day and then you can print it out or you can even just send it to your teacher. Nanti lah saya ajar. Macam mana nak send? Awak tekan sini, download. Tadi ni upload kan, tengok gambar upload dia ke atas, upload. Sekarang awak nak download dari internet, nak masuk dalam komputer awak. So, awak pilih ni. PNG.
better PNG. JPEG ni boleh tapi dia smaller. PNG ni high quality image. Dia tulis kat sini. Okay. Or, and then PNG and then download saja. Oh ni ada banyak pages. So pilih yang Teacher Azhar tu je. Ni. Okay. Okay, so kat sini bila klik luar ni, adik awak tengok cara awak nak, yang mana saya tahu awak nak, nak block ke, nak breathe ke. Nanti dia akan gerak macam tu. Kalau awak nak download ni pula, awak kena download sebagai GIF atau GIF. See this one? GIF. Inilah gambar bergerak. Kan kita selalu nampak meme yang bergerak tu kan. Inilah GIF atau GIF. Atau also you can also download as a video. Ni GIF. Ni tak ada bunyi lah. Okay, ni gambar bergerak tapi tak ada bunyi. Aina, ada yang minta slow sikit, laju sangat. Ada yang tak ikut. Nanti kita tengok balik ni. Memang Canva ni kena take your time, explore, play with it. Awak sendiri kena teroka. Kena rajin explore. Kena rajin explore ya. Betul. Awak nanti awak mainlah. Kita cakap sebagai mainlah. Okay. Sini semua awak klik sini. Nanti dia semua text. So you click here, you can change your text. Contoh awak nak buat lain sikit, awak nak dia dekat sikit Happy Teachers Day tu, awak nak dekat sikit. Awak tengoklah. Lausha tak boleh ajar semua sebab there's so many options. You have to try and error. Trial and error. Okay. Cuba. Kalau tak jadi, pergi balik je. Undo je. Okay. Undo, redo. Aina, ada yang tanya, boleh ke buat video menggunakan Canva? Yang tu saya kurang pasti. Intro, outro boleh. Dan ada juga cikgu yang record PDPR dia. Tapi tak pasti macam mana download. Nanti Aina Lausha apa dulu? Study dulu. Ya. Ada yang tanya tadi tu, sabar-sabar dulu. Nanti mungkin next time kita akan buat kelas lain pula. Okay. Yang ni kita belajar Canva buat poster dulu. Benda yang tak gerak sangat. Ini yang very basic ni. Kalau the whole video saya tak pasti. Tak pernah try lagi. Tapi intro dengan outro pernah buat. Okay. So awak kena kita fokus dulu pada buat poster dulu. Okay. Next time kita akan tengok pula macam mana nak buat video. Betul. Okay, Nah, boleh teruskan? Kita kena tahu basic dulu baru kita boleh buat yang lebih advance, kan? Satu lagi ni ada effects. Okay, sini lagi ni maksudnya ni tak muat nak letak semua. So dia letak sini untuk pilihan lebih, klik sini. Tengok. Means more. More tu maksudnya lebih. Lebih lagi apa? More options. Lebih lagi pilihan. Awak boleh buat apa? Animate, position, semua tu. Okay. And then ni nak semua huruf besar ke? Huruf pertama je huruf besar. Nak underline. Okay. Yang biasa tu. Oh, satu lagi. Kena pandai guna adalah ni. Contoh. Ada layers. Okay, nampak tak? Kalau Lausha letak gambar Cikgu Azhar, Teacher Azhar dekat atas tulisan tu,
Tak nampak tulisan tu kan? Atau contoh sekejap. Ni tak selesai. Okey, contoh. Kalau saya ambil hiasan ni, lalu saya letak kat sini. Nampak juga tulisan kan? Tapi kalau awak nak awak rasa dia nak ubah, awak boleh ubah dia punya macam mana nak cakap? Lapisan. Contoh. Awak boleh buat ni ke depan. Macam mana awak alamak, kena klik gambar tu. Tengok tu. Cikgu tak boleh. Lepas tu tak boleh ubah. I have to move it aside first. Okay, I have to click here. Right click untuk options, more options, and then I want to bring to front. Bila Lauca buat macam ni, cuba tengok apa jadi. Dia dekat atas, lapisan atas sekali. Perasan tak? Itulah layout. So awak kena hati-hatilah. Mungkin ada ada hiasan awak tu tutup tulisan awak. So awak kena bring to back. Bring to back, send to back atau send backwards. Send backwards tu satu lapisan ke belakang. Satu lapisan ke belakang. Kalau bring to back, dia kat belakang sekali letak. Nanti letak belakang sekali. So you have to explore. Okay, I think that's it. Nanti awak kena explore dululah. Nak ajar semua tak mampu. And then satu lagi yang awak selalu akan guna adalah ni. Undo. Undo maksudnya pergi balik. Buat semula. And then kalau rasa okey lah tadi, redo balik, buat balik. Bagi ke depan pula. Okay. Sukalah kat situ. Letak baliklah situ. Faham? So this is undo. And this is redo. Okay. Maksud contoh kalau awak terpadam teacher Happy Teacher's Day ni kan. Alah terpadam tak nak tulis balik. Okay kita go back je. Langkah ke belakang je. Undo. Okay. Kita tunggu azan dulu. Okay, saya buat sikit dulu lah. Tadi gambar Teacher Azhar kan square kan tadi. Sekarang kalau saya letak dalam strip, mana nak buat pergi kat
Line launcher tak berapa sangat, tak berapa kuat sangat. Comments. Nampak frames? Frame big tak? Sorry. Dah. Datang nak habis. Okay. Okay ke? Okay. Okay. Harapnya okay ya. Okay, so mungkin boleh pilih satu frame. Kalau macam ni, awak boleh tarik, click and drag. Click dan seret. Klik dan seret satu gambar kat upload awak tu. Masukkan dalam frame tu. Tak sampai-sampai ni. Terapung. Hai, tak sampai. Dia ada tapi dia hilang. Okay, ni boleh. Okay. Tarik upload awak tu kat frame. Nanti dia akan ikut bentuk tu. And then, nampak macam tak center kan? Awak double click, two clicks. Jangan satu, dua. Sekali, dua kali terus. One, two. Click, double click and then bagi masuk frame. Better, right? Wah, akak jadi model lah ini. Itulah tu. Jalil Sareha. Kena ambil yang banyak peminat. So, ambil gambar akak. Okay, contoh cikgu. Tadi I did macam contoh. Sekarang kan ada sekarang tentang isu Palestin kan. So, kalau saya buatlah bendera Palestin. Macam mana nak buat tu? Awak ambil satu bentuk triangle, right? Okay, nampak ni. Macam mana nak bagi dia betul? Awak rotate. Nampak ni. Rotate. Triangle ni sesuai tak? Okay, this triangle, awak rotate. Tengok, dah satu dah. Okay, ni nampak? Nampak bila launcher klik dia, ada bulat-bulat ni kan? So, I can move it, I can change the shape. Launcher boleh ubah dia punya bentuk. Size okay. Dia. Bentuk dan size. Kalau dia ada tepi tu boleh ubah lagi tu. Ni macam tak cantik. Okay. Contoh kita buat bendera. Tak cantik sangat. Okay, lebih kurang lah kan. Okay, and then I get a triangle. Kenapa nak triangle? Sepatutnya square. Bukan square, rectangle, sorry. Okay. So, sini warna apa? Kalau bendera Palestin, ni merah. Okay. So, dia ada tiga jalur. So kita ambil this rectangle, kita ubah dia jadi rectangle. Kita take this square, change it into a rectangle. And then, tengok, kita nak ni kat atas kan? So you have to right click, bring to front. Oh, okay. Okay. And then, this one we copy, control C, paste, control V. And then buat satu kat bawah ni. Okay, dia tak accurate tapi lebih kurang lah. Kalau saya nak ajar macam mana buat je. Okay, so this one is supposed, so this one bring to back, send to back. Okay. So this one should be black. This one should be green. Okay, so dapatlah gambar Palestin. Bendera Palestin.
And then maybe boring, right? So you put a picture in the middle. Tapi tiba-tiba je ada gambar. Macam mana nak buat macam tak macam cantik sikit? Kita boleh buat macam ni. Kita boleh buat collage. Kita boleh kurangkan transparency dia. Nampak gambar orang tu je. And then you can write something like Free Palestine or something. Oh, tapi pelik. Kena kecilkan sikit. Tapi if I click here, dia tak nampak. Kenapa? Sebab warna hitam tu. Oh, sebab ni kot. Warna ni. Betul-betul. So, kita nampakkan sikit je. Something like that. And then you can add a text kat sini. Ni nampak text. Textbook. Text. So you can add from all these, awak cari kata apa yang awak, apa gaya mana awak suka dan pilih dan edit saja. Aina ada yang tanya ni, Cikgu Siti Sapiah tanya, semua media yang hendak diguna mesti upload dulu ke? Mana? Semua media yang hendak digunakan mesti upload dulu ke? While you're working pun boleh. Bila nak guna baru upload. Boleh je. Bukannya lama pun. Contoh eh. Okay, contoh satu lagi. Kan ada pertandingan poster digital Jom Up The Lima tu kan? Tahu tak The Lima tu? kita ada 15 minit lagi. Okay. Ada satu apa? Soalan, Aina, ada satu soalan ni. Macam mana nak save dia tanya? Yang kerja kita tadi tu macam mana kita nak save kan? Adakah Aina tunjuk tadi? Kat download. Oh, kita download saja. Dah siap, maknanya kita download aja. Tekan download. Betul. Ini saya boleh format slide. Dia macam slide kan? Saya tunjuk satu-satu. Kalau kita download, nanti dia download semua slide. Tapi kalau macam poster ke apa, dia satu je, dia akan download satu tu je. Ni banyak page kan? Kira macam banyak muka surat kan? So nanti kalau saya download, dia akan download semua. Kecuali kalau kita pilih lah. Ni all pages. Saya nak satu page je. Pilih je lah. Page mana. And then download. Oh, okay. Okay, The Lima tu apa? The Lima tu adalah digital learning. Sebenarnya kita punya MOE tu The Lima lah. Okay. Digital Educational Learning Initiative Malaysia. Okay. So dia nak suruh kita buat poster untuk upkan The Lima ni punya website. Okay, supaya kita lebih guna The Lima ni. Sebelum ni orang tak tahu kan? So sekarang ni kita nak buat poster kesedaran. The Lima ni KPM yang keluarkan dan dia lah yang bagi kita email tu. So contoh, kan dia ada ni kan? Saya boleh tarik je dia punya logo ni. Dan saya ada download logo ni dalam description ada. Dia bawa anda semua ke Google Drive. Nanti dia akan bawa anda ke satu file. Semua ada image logo The Lima ni. Dengan contoh kita log masuk. Ha,
Ni kan gambar-gambar ni saya ingat boleh buat hiasan. So saya download semua, saya letak dalam file tu. Ni. Nampak tak ikon-ikon ni? Boleh buat hiasan untuk kita punya poster tu. Contoh kita buat satu sekarang lah. A simple one. Satu font. Saya ada upload logo Delima. So bolehlah guna ni. Kata awak tak payah tulis Delima. Delima ni pada jom up Delima ada logo dia. And then double click boleh crop. Kenapa nak crop? Sebab logo ni boleh letak tempat lain. So saya letak satu lagi. Kita crop balik, kita potong. Dapatlah logo dia. Okay, and then boleh juga kita punya background. Boleh klik background. Contoh, boleh ambil color background ni atau black, monotone ni. Okey. Nampak tak ni? Okey, dia tak jadi background. Kena besarkan bagi penuh. Okey. Kalau tak sesuai, tak payahlah ambil. Mungkin dia ke belak, dia ke depan. So, oh no, dia ke dia tak sesuai sangat, so kita delete lah, kita padam, kita ambil yang tak ganggu tulisan tu sangat. Macam this one, macam sesuai je. Watercolor ni, okay, watercolor ni dekat depan, so we have to bring it to the back. Okay, right click, send to back. Boleh juga. Atau biru tu ganggu kan kita ambil ni. Okay, send to back. I think this one's better. Okay, and then nanti ada stars. Maybe you can find some stars untuk bagi dia tambah rasa sikit.
pasal plane je kan. You can add stars. Walaupun tak nampak sangat. Or this. Ni nampak sikit. Okay, so tapi ni digital learning kan apa kena mengenai dengan stars? Apa ni kita buat hiasan je. And then maybe you can find something that has something to do with digital learning. Atau kita tak digital. Ha, nampak ni? This one looks like something digital, right? So, dia nak tekan mana tu? So, awak rotate dia punya tangan. Buat macam awak klik tangan logo ni. Or something like this. Dekat delima ni ke? Macam tu. Kalau warna dia tak sesuai, boleh ubah warna dia. Itu tak sesuai. Awak tengok mana sesuai, awak ubahlah. Okay. Okay. Macam tu. Kalau awak rasa bahan dia kurang, awak boleh cari dekat Google upload tu. Ni kan something like this. Awak tambah je. Ini kena bayar. Nampak tak dia ada stiker ni kan? Dia bergerak. Nampak tak dia? Dia ada apa animation sikit. Nampak tak? Nanti kalau awak nak animation tu kekal, awak download tu, masa download tu. Pilih file. GIF. Atau GIF. Okay. Dua sebutan, GIF atau GIF. Dua-dua boleh. Okay. And then awak pilih karya tersebut dan download. Okay, dah. Okay, done. And then just download. Dia akan jadi animation. Okay, rasa tu je pun. Tu pun dah banyak dah tu. Takut dah tepu. Tapi murid-murid kita ni baguslah, ramai yang dah try pun ni. Bagus sangat. Betul, dia memang very graphic kan. So saya betul nak ajar juga kan. Benda ni seronok. Okay, ada yang tanya pertandingan tu boleh guna apps lain ke? Pertandingan Delima ni. Tak ada masalah ya. Kamu nak guna, ini salah satu apps yang kamu boleh guna, Canva. Betul Aina ya? Ya. Ini antara yang mudah dan
percuma. Mm-hmm. Dan dia punya bahan pun banyak juga, gambar-gambar dia. Boleh juga upload gambar sendiri. So saya sukalah. Kalau ada apa-apa PDPC, saya guna Canva ni buat poster kan. Kalau ada siapa ada iPad, ada Procreate, boleh je digalakkan. Kalau pandai lagi bagus. This one is simplified untuk orang, semua orang boleh guna. Ada orang yang advance lagi, dia boleh buat Photoshop. Kalau kamu rajin explore Canva ni, macam-macam kamu boleh buat, boleh hasilkan. Okay. Untuk pertandingan ni, poster digital. Poster digital. Tapi saya mungkin sebab Nakib tanya ni sebab sebab ada animation kan? Dia ada gerak-gerak tu. Dia sebenarnya dia format gambar tapi dia ada animation. Dia gerak-gerak kan? That's called a GIF atau a GIF. GIF. Itu satu format gambar. Okay. Kalau video tu nanti jadi MP4. Lain pula tu. Kan? Format lain. Tu lain. Tapi pertandingan tu saya tak pasti boleh guna GIF ke tak. Kena tengok balik lah. Kalau nak buat yang dia bergerak-gerak kan. Macam saya buat untuk tu dulu. Untuk silat. Ni boleh save as GIF. Tapi dia ulang balik, ulang balik, ulang balik. Macam tu je lah. Nah, tu juga ada gambar, ada contoh. Kalau saya dah start sikit, jom up dah 5. Okay, sebelum kita habis, saya nak maklumkan. Okay, sebelum kita habis nanti link quiz. Kita ada quiz ya. Lausha Aina akan bagi link quiz sebentar lagi. Okay, bila kamu isi quiz tu, automatik sijil kamu akan dijana. Okay, betul ya Aisyah, Aina ya? Okay, jadi sijil itu akan di-emailkan dalam email yang kamu masukkan dalam quiz tu nanti. Okay? Okay, sebaiknya dapat 80 ke atas ya, ada quiz. 10 soalan. Kalau boleh dapat 80 ke atas. Simple-simple je, soalan dia senang je. Senang saya je. Dah jawab. Azhar dah test dah. Okay, ni boleh kalau siapa ada guna komputer dan phone ada di tangan boleh scan dengan phone. Sekejap lagi saya. Dalam description video ni pun ada link tu. Boleh tengok di ruangan description tu. Dekat bawah video tu. Wah, laju Kak Reha. Lajunya Reha. And then bahan-bahan yang gambar-gambar comel-comel tu, yang dekat Delima tu, awak boleh upload dekat upload dekat awak punya karya tu buat hiasan. Faham tak? Contoh, I give you an example lah. Ni kan awak punya picture ni. Ni guru punya icon. So, dia ada banyak-banyak. Apa kata awak ambil, awak upload dan letak kat sini, kat sekeliling tu buat hiasan ke? Okay. Ada dalam description juga. Okay, rasa tak payahlah. Terima kasih semua. Harap okay, ada apa-apa soalan sebelum kita berhenti ni? Ada soalan apa-apa lagi tak? Rasanya dah boleh kot guna Canva. Tapi Canva ni bukannya boleh belajar satu malam aja, kena rajin buat, kena rajin explore. Okay,
try aja. Tak ada masalah. Ini satu tak tahu option. tanya Aina Lawson. Ini satu option saja. Ada banyak jenis cara boleh buat poster. Ini antara yang senang. Okay. Aina Lawson ada apa lagi? Itu saja. Thank you for joining perkongsian ilmu ini. Harap bermanfaat kepada semua. Okay. Sekali lagi saya nak bagi tahu, besok saya akan minta guru-guru kelas kamu kongsikan sekali lagi iklan pertandingan Up the 5 ya. Jadi kamu boleh tengok dalam tu apa dia punya syarat-syarat dan di mana kamu nak hantar. Okay, saya harap semua boleh masuk . Okay. Terima kasih semua. Selamat malam. Okay, kita jumpa di lain waktu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Kak Azah. Assalamualaikum. Okay.